Noticia. Program Kelantan Student Quran Hour yang julung kali diadakan berjaya menarik kehadiran 5,000 peserta termasuk lebih 3,000 pelajar dari seluruh negeri ini. Program yang berlangsung di Masjid Al-Sultan Ismail Petra, Kubang Krian, Kota Baru itu anjuran bersama Persatuan Rumah Ngaji Negeri Kelantan dan Jabatan Pendidikan Negeri Kelantan. Menurut pengasas Rumah Ngaji, Datuk Dr. Husamuddin Yaakob, program berkenaan memberi peluang kepada para pelajar untuk membudayakan pembacaan Al-Quran dan menerapkan nilai-nilai Al-Quran di dalam kehidupan. Pelajar-pelajar Islam ni sebelum memulakan pelajaran, mereka belajar Al-Quran dan juga memahami Al-Quran dan mengamalkan nilai-nilai yang ada pada Al-Quran. Tapi untuk belajar subjek-subjek biasa tu mereka teruskan juga seperti orang lain. Jadi kita harap kita boleh lahirkan karakter Al-Quran tu di kalangan pelajar-pelajar. Datuk Dr. Husamuddin merupakan pengerusi media Karangkraf merangkap pengerusi TV Al-Hijrah. Turut hadir Pengarah Jabatan Pendidikan Negeri Kelantan, Muhammad Zahari Othman, pengerusi PRNNK, Datuk Adnan Hashim dan Imam Tua Masjid Al-Sultan Ismail Petra, Sabri Abdullah. Sementara itu, Pengarah Jabatan Pendidikan Negeri, Muhammad Zahari berkata, lebih 200 sekolah terlibat terdiri daripada 177 sekolah menengah Kementerian Pendidikan serta sekolah-sekolah Yayasan Islam Kelantan, YIK, swasta dan pusat-pusat tahfiz. Program itu diadakan serentak dengan solat hajat bagi peperiksaan sijil pelajaran Malaysia SPM dan sijil tinggi persekolahan Malaysia STPM serta pelancaran rumah ngaji di seluruh sekolah negeri ini. Konsepnya ialah kita nak supaya amalan mengaji Quran itu sentiasa ada dalam seharian. Terutama sekali murid asrama. Itu kata. Bukan perlu buat bangunan ke apa semua, tidak. Bagi pelajar, program itu memberi peluang kepada mereka untuk meluangkan masa membaca Al-Quran di samping mempelajari subjek-subjek lain di sekolah. Yang saya dapati pada hari ini, program Quran Hour, saya dapat pengajaran daripada PPD yang memberi semangat tip-tip untuk SPM dan bagai seperti Datuk Haji Adnan memberi taklimat yang terbaik untuk cara-cara untuk menjawab SPM. Pada kita duk buang masa kok mengganggu kita baca Quran ke apa. Quran ni menumbuk hati ke apa. Kiranya pada duk kecek kok sih baik baca Quran ke. Laporan Nur Syazliza Syaril dan juru kamera Salim Zabani untuk Selamat Pagi Malaysia.